Ini merupakan perkembangan baru yang kami terima dari kejohanan bola sepak Piala Newspaper di Hue City, Vietnam yang bermula hari ini 12 hingga 18 Disember ini. Permulaan baik buat skuad bawah 21 tahun kendalian Dato' Ong Kim Swee di kejohanan ini apabila berjaya mencatat kemenangan tipis 1-0 menewaskan klub Korea Selatan Gimhee FC. Perlawanan yang berlangsung di Stadium Tudo menyaksikan Harimau Muda akhirnya menjaringkan gol kemenangan minit ke-88 jaringan Muhammad Faisal Abdul Halim. Kemenangan menaikkan semangat dan motivasi pemain sebelum bertemu Vietnam pada Jumaat dan seterusnya bertemu Myanmar dalam perlawanan terakhir pada hari Ahad. Piala Newspaper 2018 merupakan kejohanan jemputan empat penjuru melibatkan pasukan Vietnam, Malaysia, Myanmar dan Gimhee FC. Dan untuk rekod, Malaysia pernah muncul juara edisi 2012 dan kali terakhir skuad kebangsaan beraksi di kejohanan ini adalah pada tahun 2014.